Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim, ibni almarhum Sultan Iskandar yang berperanan sebagai ketua agama Islam di negeri Johor sentiasa bersikap adil dalam membuat keputusan. Setiap masalah yang timbul termasuk berkaitan agama sentiasa diselesaikan secara baik oleh Baginda Tuanku Sultan demi memelihara keharmonian setiap kaum di negeri Johor. Pengurusan masjid dan sekolah tahfiz di negeri Johor sering diberi penekanan dalam titah Baginda. Juga saya ingatkan pada kerajaan supaya memantau semua pusat tahfiz di negeri Johor ini. Mereka mestilah mendapat sijil pengiktirafan sebelum memulakan operasi dan mana-mana pusat tahfiz yang telah melanggar syarat hendaklah ditutup terkemuka. Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor sering berkunjung ke masjid-masjid untuk menunaikan solat Jumaat serta melawat keadaan masjid di seluruh daerah. Keberangkatan Tuanku Sultan serta keluarga Diraja Johor ke majlis-majlis keagamaan dilihat sebagai satu perkara yang biasa oleh rakyat jelata. Saban tahun, Tuanku Sultan serta putera anak anda akan menyertai perayaan Maulidur Rasul bersama rakyat Johor. Pada bulan Ramadan pula, Tuanku Sultan serta keluarga Diraja Johor akan mengunjungi bazar-bazar Ramadan secara mengejut di sekitar Johor untuk membeli juadah berbuka puasa sambil beramah mesra bersama rakyat jelata. Menjelang Syawal, sambutan Hari Raya bersama keluarga Diraja Johor di Istana pula adalah acara yang dinantikan oleh seluruh bangsa Johor, tidak kira agama dan bangsa. Kesusahan rakyat sentiasa didengari oleh Baginda Tuanku. Pelbagai sumbangan diberikan kepada yang memerlukan, terutamanya kepada golongan asnaf, anak-anak yatim dan pekerja asing yang merantau ke Johor. Rakyat Johor seharusnya bersyukur kerana mempunyai seorang sultan yang berjiwa rakyat dan sentiasa menjaga kedudukan agama Islam di negeri ini.